Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, sekali lagi kita doakan ke Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan eh uh, malapetaka COVID-19 ini dapat kita atasi dengan baik tapi dia pohon juga kesabaran dan kebijaksanaan. Saya masih baca laporan PDRM menahan orang kerana tidak mematuhi peraturan dan saya berharap betul-betul kita patuhilah walaupun menghadapi banyak kesukaran di samping itu ikhtialah sebaik mungkin untuk membantu rakan-rakan uh, yang kita, jiran atau keluarga yang agak susah terutama dalam memperoleh makanan untuk anak-anak mereka saya dia, untuk masyarakat Pak Pardiksen memang pantau uh, setiap hari uh, dua kali sehari untuk melihat kemajuan dan keperluan mereka dan uh, tadi saya juga panggil wakil surau dan masjid sekitar segambut untuk mendapat uh, maklumat dan mencari jalan untuk menambah uh, bantuan kepada mereka hari ini saya bercadang uh, seperti yang diumumkan untuk uh, bertemu bual menjawab beberapa soalan yang dibangkitkan uh, soalan yang pertama nampaknya ialah uh, yang disampaikan awal sebenarnya ini itu dia kata Anwar ni Asyik sebut saja nama Sheikh Yusuf Al-Kharadawi Betul ke dia kenal? Um, sebenarnya Sheikh Yusuf Al-Kharadawi ni Pernah menjadi Ketua Persatuan Ulama Sedunia Dia di antara ulama yang paling terkenal Kalau dulu Soal, -soal jawab dia di Al-Jazirah Al-Jazirah itu Uh, dapat liputan puluhan juta, ada yang hingga mencecah enam puluh juta um, kalayak yang mendengar kitab-kitab uh, dia mulai terkenal dengan Virgo Zakat dua jilid yang memberi penelitian. memperincian tentang zakat yang sangat um, bagi saya lah sangat mendalam sangat mengesankan ya sehingga kita tengok zakat itu juga tazkiyah menyucikan zakat itu juga Uh, akan memperoleh keberkatan dan kemudahan kepada kita. Uh, zakat itu satu institusi yang sangat penting dalam se sejarah Islam kerana Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an pernah istihar perang beritah, terhadap golongan yang kata dia Muslim tapi tak nak bayar zakat. Bagi dia zakat itu tunggak institusi negara. Uh, ini kaitan Islam dengan ...masyarakat daif, orang miskin. Zakat itu untuk bantu orang miskin. Uh, sebab itu, uh, kupasan itu menarik. Kemudian, masa kami dalam abim... ...tak kala menghadapi serangan tentang... ...golongan takfir, wal-hijrah... ...iaitu golongan yang mengkafirkan sesama Islam. Uh, dunia Arab, khususnya di Mesir pada kita itu... ...dan juga menjalar juga beberapa negeri... ...di uh, semenanjung tanah Melayu. Pada masa itu, Syekh Haradawi uh, menulis dan menyampaikan masa itu saya belum ber, sempat berjumpa dia saya masih uh, muda selaku presiden nabi uh, iaitu rencana yang menyebut tentang golongan mutaassibin golongan yang menganggap mereka itu ikhlas tapi ilmu dangkal tapi taassub ya cepat menghukum Islam itu dakwah jadi dia mengingatkan kita supaya jangan baca jangan hanya membaca Said Qutub tapi baca juga Hasan Hudzaibi yang mengambil alih pimpinan Ikhwan daripada Said Qutub iaitu namanya Hasan Hudaibi dan karyanya Doa ah La Qudah. Kami ini pendakwah bukan hukum. Ini dakwah 5 minit, hukum orang 10 minit. Ya uh, kafirkan orang ini jahil, orang ini ejen Yahudi, orang ini liberal, orang ini senang saja. ya. Tapi boleh tanya memperinci bila dia kata, apa rencana yang dia baca, bila kamu dengar, tak tahu. Ah uh, dia ikut walak kerana itu yang disebut oleh ketuanya. Ini uh, kemudian dia tulis tentang golongan bin ini dan menjadi sangat popular di kalangan generasi muda tahun 70-an. Dia banyak membantu kekeliruan yang ada pada masa itu. Kerana masa itu golongan radical dan ekstrim yang golongan yang disebut takfir, mengkafirkan orang sesama Islam ini terlalu meluas. Jadi Syekh Haradawi datang dengan karyanya memberikan contoh-contoh bagaimana kegiatan ini boleh merusakkan Umat. Jadi sebab itu uh, saya kenal uh, kemudian uh, selepas itu berjumpa beliau uh, dan uh, mulai uh, Merasa kagum kerana karya-karyanya banyak sekali ya tentang fiqh harakah, uh, cara, uslub, jalan dakwah yang baik dan kegiatan dan beraninya itu luar biasa. Saya nak uh, ceritakan dia tentu dilarang pergi ke Amerika. Ya, yeah. diharamkan ke Amerika Syarikat sebab dia menyokong kuat dan keras perjuangan rakyat Palestin dan menyerang keganasan, kezaliman Zionis Israel. Di beberapa negara Eropah dia dilarang kerana ketegasan beliau dan uh, me uh, menyerang Amerika dan uh, sekutu yang menggunakan dunia Islam ini sebagai gelanggang untuk mereka timbulkan porak peranda. Jadi ketegasan dia itu tidak boleh dipetikai. Sekarang beliau dihukum gantung, hukum bunuh oleh uh, kerajaan Mesir, uh, General Sisi. Uh, tapi itu kesabaran dan kebijaksanaannya. Saya nak bagi satu contoh. Sekali dia beri khutbah di Doha, di Masjid Doha. Dan disampaikan juga pandangan, begitu jijiknya kezaliman penindasan dilakukan oleh rejim Israel, sehingga kalau ada tokoh Islam yang menjabat tangan, dengan pemimpin yang begitu zalim dan ganas terhadap perjuangan rakyat Palestin patut sama dulu bukan saja dengan air dengan tanah bersih sebelum kabus salam dengan dia Saudara-saudari kebetulan masa itu Emir Qatar ayah kepada Emir yang ada sekarang itu baru menemui Presiden Israel dan Qatar adalah satu-satu negaranya negara yang memberi perlindungan kepada Sheikh Yusuf Al-Kharadawi. Dan uh, sekarang tentunya Turki, uh, Presiden Taib Erdogan juga mempelawa dia kalau dia merapi apa-apa masalah. Tetapi ini satu negara. Tetapi dia sebagai seorang alim, dia tak tolak ansur. Dia tak pergi bermakna serongkol macam setengah-setengah orang kita hari ini, kapirkan orang besok, kita um, cium tangan orang lain. Dan bagi macam-macam fatwa berubah-ubah. Tapi Kharazawi ini istiqamah, konsisten dalam pandangan dia. Dan uh, bila berlaku kenyataan itu, anaknya Muhammad itu bimbang sekali. Dan diberitahu saya, Amu, bab, um, ayah saudara panggil bab, uh, uncle ya. Ini bagaimana kami ini tidak ada tempat perlindungan lagi. Jadi keadaan tegang dua minggu. Setelah dua minggu, Amir Khattar undang Syekh Yusuf Kharazawi ke istana. Jadi keluarganya fikir ini habislah. Maknanya dia akan diberi tahu supaya keluar daripada Qatar. Kami bagi penundungan dan saudara kritik raja kami. Dari jauh Amir Qatar bila Syekh Hadawi jawab, "Assalamualaikum, berikan salam. Assalamualaikum warahmatullahi ya Amir." Amir Qatar jawab, "Waalaikumsalam ya Syekh. Ana dah bersihkan dan dah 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 sama tangan ana. Jadi entah boleh cium." Uh, boleh boleh salam maaf jadi sudah dilihat pertama kesabaran dan kebijaksanaan uh, uh Qaradawi yang keduanya sikap hemah bijaksana seorang raja yang berkuasa yang memperkaku ya, bahawa hak dan uh, keistimewaan peranan Syekh Yusuf Qaradawi Sebagai bukti nanti sudah saya akan sampaikan kepilkan dalam dalam Facebook ini mungkin esok kenyataan dan doa Sheikh Yusuf al pada malam peralihan kuasa pintu belakang baru-baru ini ada doa dia dan saya akan sisipkan doa itu kepada dalam dalam Facebook ini supaya sudah tahu ini peranan dia ya yeah. Sebelum itu, satu surat panjang, enam halaman yang dia tulis kepada seluruh rakyat Malaysia. Itu juga kita boleh sisipkan. Kerana saya tidak mahu nanti ada orang kata, oh Anwar ini guna nama pada tidak ada hubungan. Tiap kali saya ke Doha, saya akan makan tengah hari dengan beliau. Dia kenal dengan Azizah dan anak-anak. Dan luar biasa seorang alim ini, pengorbanan dan sebagainya. Bila dia datang ke Kuala Lumpur, masa itu saya Presiden uh, Universiti Islam Antarabangsa, kita berikan anugerah um, dia ke di universiti dengan hadiah sekitar 100000 US saya tak salah saya 250000 ringgit atau 300000 ringgit saya tak pasti tapi jumlahnya agak besar. Dia bisik pada saya Anwar uh, saya terima baik dan saya uh, sedekahkan segera kepada universiti untuk bantu anak-anak mahasiswa yang miskin. Demikian Syekh Yusuf Kharadawi... Dia meletakkan asas uh, Muasasah tu yayasan uh, wasatiyah wasan uh, Islam yang harus difahami secara sederhana sejak puluhan tahun yang lalu. Uh, jadi itu dia jawapan saya tentang soalan yang pertama. Yang kedua ditanya ialah, Saudara mengapa terlalu kuat menggesa atau mendesak supaya diadakan sidang parlimen, Saudara? Negara ini tidak boleh diperintah oleh satu dua orang yang anggap mereka serba pandai dan serba tahu. Harus tahu, -tahu. kita negara ini melanda suatu krisis ya, penyakit COVID-19 yang juga memberikan getaran dan dampak ekonomi yang sangat dahsyat. Ya. Dan, dan kebetulan juga dengan jatuhnya harga minyak. Ya kita unjuran kita tahun lalu berapa 63 dolar satu tong ini maknanya pendapatan negara ya baik sekarang turun lebih sedikit dari 30 ini, kadang, kadang menteri Keuangan sebut 30 35 tak sampai tapi tak apalah ya maknanya hampir setengah daripada unjuran kita maknanya pendapatan negara akan turun dari segi yang uh, hasil minyak dan gas kemudian dari pelancongan dari industri dari perusahaan kecil dan sederhana yang sekarang mendapat dampak yang sangat negatif di seluruh negara yang akan menyebabkan puluhan ribu pekerja akan kehilangan kerja dan pendapatan. Semua ini memerlukan dukungan seluruh rakyat. Dan oleh kerana unjuran belanjawan itu sudah meleset, dia kena kembali ke parlimen. Saya ingat masa saya Menteri Kewangan Mau ambil 2 bilion Masa itu kerana kerugian perwajah ya. Itu terpaksa saya bentang ke parlimen Kerana walaupun saya Menteri Kewangan Boleh pindahkan Tetapi ikut peraturan Mesti didukung oleh parlimen Dan saya telah beri jaminan kepada Perdana Menteri Kita tidak akan gunakan sidang ini Untuk menolak uh, majoriti kerajaan Kalaupun dia bimbang soal majoriti ahli parlimen yang mendukung Kerajaan Perikatan Nasional. Tidak. Kita akan hanya bahaskan dan minta penjelasan dalam beberapa isu dari Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan menteri-menteri lain yang sebagainya um, tidur atau asyik pamer pakaian aneh-aneh. Ya. Itu soal lain. Tapi dia kisah jawab. Di parlimen, dia wajib jawab dan kerana ia melibatkan kewangan negara ia mesti dibahaskan di parlimen dan mesti diluluskan oleh parlimen baik ada beberapa hal yang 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 uh, harus di uh, perhatikan umpamanya saya jelaskan beberapa hari yang lalu angka 250 bilion banyak netizen kadang-kadang yang ialah penyokong-penyokong ni tahulah ya dia dibayar untuk sokong tak mau fikir ya jadi dia kata 250 bilion. Apa hak Anwar sebut 25 bilion? Saya kata kita kena jelaskan. Bila dicerakinkan yang melibatkan peruntukan kerajaan itu 25. Tetapi malam yang sama Menteri Keuangan Tugu Zafrul menyebut 25 tetapi ada juga reallocation 23 bilion dari bajet yang sedia ada. Maknanya tinggal 22. Kami boleh tanya, dari mana ambil daripada 22 bilion itu? Oh, daripada ekosistem yang ada. Ya, dari mana? Dari syarikat-syarikat kerajaan, dari KWSP, dari Petronas, dari mana? Itu kita harus tahu kerana bukan sahaja hari ini. Ya. Satu keputusan pinjam dan sebagainya yang akan punya kesan puluhan tahun atau sekurang-kurangnya 10 tahun. Maknanya generasi sekarang yang muda, umur 30-an, 40-an, 20-an, sekarang terpaksa jawab, apakah cukai akan bertambah dalam 10 tahun lagi? Kerana wang sudah habis. Ah, semua ini boleh dirungkai cara teliti dalam di uh, dalam sidang parlimen. Umpamanya, Beberapa hari yang lalu, setelah krisis ini, saya masih dengar Menteri Kewangan nampak bunyi yakin. Oh, kita pertumbuhan sekitar 3-4 peratus. Itu tak mahu Sebelum krisis coronavirus ini pun, kita hanya catat 4.3 peratus pertumbuhan. Jadi kita jangka mungkin turun kurang lebih kurang daripada 3 peratus. Sekarang, hari ini, Bank Dunia menyebut, Unjuran bagi Malaysia itu kurang dari setengah peratus. Kosong perpuluhan satu peratus. Ya. Ini, ko, uh, uh, tolak kosong perpuluhan satu peratus. Maknanya kita sudah hadapi seolah-olah satu kemelesetan yang parah. Sudah perlu dibincang di parlimen. Bukan propaganda. Bukan pemainnya bagi yang lunak. Soal beri bantuan kepada Kak Kiah, Kak Long. Kita setuju. Malah saya minta disegerakan. Bukan setakat itu, kita minta ahli-ahli parlimen kita tambah dana. Ya. Saya tidak bertanggungjawab di segambut. Ini YB Hanayo. Tetapi saya panggil supaya dibantu daripada keupayaan keluarga yang sedikit. Kerana tanggungjawab saya di di, di Podixon. Tapi kita pantau juga di kawasan-kawasan lain kerana orang hadapi kesukaran. Ya. Dan kita jangka tidak mudah. Jadi apa yang kita minta semalam? Segerakan bantuan. Jangan lambatkan. Libatkan NGO yang ada. Mana-mana persatuan lah. Tadi ditanya, saya tanya di Segambut. Dia kata, oh dia tak ada NGO. Saya kata, jatuh kuasa surau ada. Jatuh kuasa masjid ada. Gunakanlah kebijaksanaan. Yang penting, saluran kepada rakyat. Ini saya ingat untuk hari ini, kita selesaikan dua soalan. Saya fikir ada juga kebaikannya kalau saudara dikhalayak um, memikirkan wajah, maka mungkin um, esok uh, kita teruskan uh, selepas satu dua pukulan penting dengan beberapa soalan yang nak dibangkitkan. Uh, untuk hari ini saya fikir memadai dan saya ucapkan sekali lagi terima kasih dan mohon maaf banyak-banyak kerana saya terpaksa tekankan betapa perlunya kita patuh peraturan ini. Ya? dan uh, sudah tahu risiko pegawai dan staf dan doktor kementerian kesihatan polis yang menyelenggarakan tentera, bomba dan lain-lain itu kita tahu semuanya jadi tolonglah bantu diri kita dan keluarga kita masyarakat dan negara kita menangani masalah ini dengan mengurangkan ya, pergerakan ada yang terpaksa umpamanya pergi ke kedai. Ya. Saya pun pergi ke kedai. Tapi setelah 3 4 hari bolehlah ambil beli untuk 3 4 hari. Janganlah dua kali sehari. Saya, sahabat saya jawab boring anu duduk rumah lama-lama. Tak. Dia bukan soal boring tak boring. Baca buku. Tadi saya bagi ulasan buku sejarah rakyat Malaysia yang ditulis oleh Syed Hussein Ali. Ada dalam Facebook saya buat sedikit ulasan uh, Setelah membaca ulasan lain oleh Profesor Jomo dan Felici. Uh, Umumnya boleh Dan saya fikir mungkin satu dua hari uh, Saya boleh buat uh, uh, ulasan buku Kerana itu kerja saya yang panjang uh, Di Sungai Buloh itulah kerja saya Baca buku, tulis ulasan Baca buku, tulis ulasan Jadi untuk saudara-saudara Selain mendapat kebun Tolong bersihkan rumah Hmm, saya cadangkan Empamanya uh, Esok umpam, Kita ambil Kain basah Lap rumah Bukan isteri Suami Jangan ikut ni Kementerian Wanita Punya Punya arahan baru ni Karut betul Jangan, jangan fikir begitu Ini Suami isteri ini Satu pasukan hmm. Jadi mari kita Fikir uh, Dia rencana Dia rencana Esok okey Esok saya tegangkan sedikit Pengalaman saya Bagaimana dalam kesunyian Kesarangan um, dapat uh, memanfaatkan waktu di penjara Sungai Ya. Ini saudara ada keluarga, ada rumah, ada bilik, ada bilik air, ada boleh baca buku di sana, dia duduk seorang-seorang. Bagaimana kita manfaatkan waktu. Semoga Allah memberikan kekuatan, taufik dan hidayah dan al-afiyah. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.